Koyak je pendapat Ayu. Tak apa, saya terima je. Ayu nak juga rasa. What's up, Malaysia? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa khabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sihat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bagi korang yang masih lagi baru di channel ni, I'm a content creator. I make a lot of videos such as gaming videos, vlogs, reaction and any kind of video that I want to post. So bagi korang yang masih lagi belum subscribe, subscribe YouTube channel ni dan tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi apabila aku upload video baru di channel ini. Jadi, pada kali ini kita akan buat video reaction lagi lah. Perkala, munggu nak buat konten lain tu, mungkin tak ada masa lagi buat masa lo ni. Mungkin tak ada masa lagi buat masa lo ni. Comel ke tu buat play? Syami baru je upload video dia pada 5J yang lepas, iaitu video drama spontan 19. Dia atau dia? Dia kok dia? Tak tahulah tu. Tu kita akan react video Syami ni lah. Bagi siapa-siapa nak tengok video ni secara full tanpa sekat-sekat macam biasa, boleh ke YouTube Syami Sazli ataupun boleh check link di description box bawah. Mudah lah tu. Kita we jalan punya saya dah tu. Tanpa melengahkan masa, ladies and gentlemen, let's go straight to the video. Tak payah kacak banyak. Alright. So, lah ni kita ada di YouTube dah. Dan tanpa membuang masa lagi, toh basah dululah. So, play. Drama pendek ini adalah tanpa skrip dan semuanya adalah spontan. Disclaimer, cerita ini hanyalah rekaan semata-mata. Tiada kena mengena. Hidup dan mati. Drama spontan 19. Dia atau dia. Alright. Hai. Hai. I ada something nak bagi... Nak bagi you. Boleh tak? Boleh tak? You nak bagi tahu ke apa ke I? Berani... untuk awak lah. Untuk I? Untuk you. Ya Allah, sweetnya you. Thank you. You sudi tak jadi... You kecek tak lepas you. You kena lepas lah kau you. Relax you. You orang lama you jadi otai lo. You bukan inspektor lagi you. You orang lama lo you. Jangan gagak you. Aduh you. Cuma ai. Kalau you tak suka bunga ai, ai you bagi baliklah ke ai. Ai. Mana boleh you? You tu orang panggil istilah Melayu mengatakan itu adalah sifat. Bukan sifat. Itu adalah buruk siku. You tak boleh you. You kalau bui you tak boleh ambil mola. You tak boleh mitok mola. Unless kalau kawet tu nak bui mola ke you. Tu lain cerita lah. You deh. Okay, kita sambung dulu. Suka you. Bunga ni. Pandai you pilih. Oh. Tapi, I nak bagi kereta, rumah, kereta, dapur lagi. Dan... Apa kaitannya you? Yo. Dah no, we opih pula. Aduh, you ni. Yalah, cakap I nak tipu sama you. Kalau you sudi jadi teman I, ikut apa pesan you. Huh? You nak apa? You nak apa, I boleh bagilah. I kaya, I ada kereta, ada rumah, ada kereta, ada meja lagi ke rumah. Kalau you. Of course you. Kalau dia ada kereta, memang ada kunci kereta you. You tahu tak kereta gapo? Hok tak ada kunci. Kereta kontrol. You sudi terima ai. Ai sanggup tanggungjawab you. Sanggup tanggungjawab ai. Betul lah tu bunga you. You terima lah sama I, please. You jangan main-main. I tak usah lah. Gini, you main-main ya, I. Serius lah, betul. Serius. Kalau I tak bagi, I tak mari. I jumpa you tau. Mula. Kalau I tak bagi, I tak mari.
I jumpa you tau. Aduh, you. Lagu mana eh? Tak apalah, kita sambung dulu lah. Yo, I nak main sini. Jumpa you. I sudah lama suka kat you tapi I tak ada goyak sama you. Tapi you tak sedih dengan cakap I. Tapi you, I bukan tak terima you. Good. Tapi I... I go, I... You are the girlfriend I. Yo. Aduh, you ni kubelana semua. Tapi waktu lah, kubelana tu lah yang menyebabkan gamau yang suka you. Tak apa you. Just keep doing whatever you want. Tak apa you. Abis di sini menyokong you. Tersambut dah. You are the girlfriend lain ke? Kalau you tak tembak I, macam mana I nak kahwin sama you? Aku dulu. Ya lah, dah you. Oh, gitu. Oh, asyik. Gitu ni boleh? Boleh sih. Kau aku tak cuma ngaji, kau apa ke? Asyik, asyik. Gak sumi, elah kau elah nak wah. Okey, kami. Lagu tu agak sumi. Bu, kejap. Lah, mohon boleh kau uting. Uting. Tu ya, gitu ya. Tak ada benda-benda ke apa. What? Tak apalah, kita sambung dulu lah. Eh, sumi siap dah, sumi. Oh, sumi siap dah. Sumi siap dah, sumi siap dah. Gawa habis ni. Masuk ni legok. Akan legok sumi. Sumi siap dah, sumi siap dah. Masuk legok habis ni. Kau kacir pi, kau panggil. Kacir pi. Ada belakang. Sebut. Bodoh tak anda aku ni. Kita pandau tu. Oh, itu dah panas. Kejap. Oh, boleh kejap. Hari awak gawa? Ha? Ya, hari ni awak gawa sini? Gaji. Nak ambil gaji. Kerja apa hari? Eh? Nak ambil gaji tu? Minggu. Tak apa boleh lah, nak ambil gaji tak. Asyik semua tengok macam ni asyik. Duh, bukan termasalah pun benar tapi agak lucu lah. Tapi tak apalah, hot tu lah. Orang nak benarnya. Tengok viewers pun. Lepas tu macam artis-artis ke apa. Macam contoh Nabi Syami masuk meletak itu Nabi ada mention benda tu kan. Jihan Royak janganlah tengok kamera. Tapi Nabi macam tak apalah tu yang bestnya tengok kamera. Bear me. Lepas tu lah orang nak lah. Viewers nak ke apa. Bagi aku ya yeah, it's a new ke apa orang panggil ni. Mungkin new method kot. Kaedah. Bukan kaedah. Benda baru. Okay. Kita sambung dulu deh. Tak apa kita ambil gaji lah. Haa, tiga kita dah. Tukar ni. Lepas apa suka? Gaji ni. Pak Lolok lah. Pakai sungguh Pak Lolok. Sungguh? Pak habis mula. Ambil? Ha? Ambil lah si. Ambil. Terima kasih. Ambil. Tak mula. Si. Orang bui lah tu si. Bapa si tak mula si. Tak apalah, kita sambung dululah. Apa? Gaji ni. Awak kerja 5 hari kerja. 5 hari? Apa? Awak kerja. Nak kerja 5 hari. Nak kena ambil gaji. Ambil lah. Bapa suka si. Kerja 5 hari nak ambil gaji. Ambil. Gaji asih tu. Ambil. Okey, comel. Comel dah. Anggi si. Gaji asih tu. Asih. Bapa asih tu mula. Bapa asih tu mula. Tak apalah, kita sambung dulu.
Mana? Ambil pergi. Ambil poket dulu. Tak ada poket, tak ada. Tak ada poket si. Tulis si. Come on. Come on si. Ambil tidur. Tidur lah. Tak apalah, ambil dulu, ambil dulu. Ambil. Ambil, ambil. Gaji apa? Gaji awak kerja. Ha? Oh. Tak nak gaji. Ambil. Pergi pada pergi bola. Ambil, ambil. Ah, gitu. Comel tu. Jangan kau nak mulut jangan. Jangan kau nak. Salih apa ni? Oh, sal. Oh, gila sal. Tak apa, tak apa. Salih tu. Okey, bibit tu si. Nak salih. Terima kasih, meh. Salih. So salih. Salih lah. Oh, ya, terima kasih, boh. Oh, ya, terima kasih, boh. Terima kasih, boh. Ha. Salih. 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 Terima kasih, boh. Ya. Nice. Selamat datang. Datang. Okey. Habib. Okay, nak beli ke apa? Okey, Habib boh. Ni. Oh, gele. Gele. Ani. Yes. Aku bau perasa, aku dah buat potak seluruh. Aku bau perasa, Yogi kedamah dengan baju kita dengan. Aduh, tapi rare ni, tak ada rare benda gini. Dengan baju, t-shirt, ni kira apa-apa gau-gau tak ni tu, selalu pergi ke Habib tu. Payuh nak jumpa orang gini ni. Okay, kita sambung dulu dah. Ni cici. Cici mana nak? Mogoh lah. Mana dekat kabin mu ni kau? Murah tak sih, nak mahal. Nak mahal. Mahal tu berapa? RM7,000. RM7,000? Cik bawa duit tak? Duit memang tak ada lah. Hai? Tak bawa duit? Bawa tak? Duit. Nah, tadi gaji. Gaji mana cukup kan? Mana? Tak ada duit? Tahu, ayah gana. Tengah cik tengok, ada tak duit? Tak ada. Takut ada eh? Tak ada. Ambil duit? Ni lah duit. Ambil sungguh, ambil sungguh. Ambil sungguh berat nak kahwin. Asyik, ambil jalan duit tu, asyik. Dia ke rumah tu. Padahal ada video. Padahal ada. Ni semua ada duit kita. Ada. Pasti nak pergi mana ni? Cici buat pendek. Buat pendek? Yes. Buat pendek lagu mana? Padahal ada. Boleh? Yes. Dia nak beli kena beli duit lah. Hah? Beli kau? Nak bayar lah, nak beli cicing. Bayar. Ini kabin mo ni dok. Mau bayar. Bui. Apa? Bui. Bui. Cik beli duit, saya beli cicing ke cik. Kenapa? Kena bayar lah nak beli. Gepri ya. Asli nak marah dah tu, Mi tolong lah Mi. Tapi tak risau lah ke Syami kot, Syami we are happy. Ya, standard lah dok. Tak apalah si. Si hanya bui duit tu dan settle semua. Sikit lagi, sikit lagi si, sikit lagi. Beli ni. Tegur kan? Haa. Ada lagi orang tegur. Kita relax lah kecil dah. Api bu. Cik bayar dah. Bayar apa? Nak gelir lah ni. Cik beli gelir lah ni dok. Boleh gelir dok. Nanti kita pergi gelai ke cik dah. Nak ke mana ni? Cik nak hok mana ni? Cik nak hok mana? Tak ada. Tak ada beli apa-apa. Ni cik bayar ni nak beli ni? Nak beli gelai lah. Bayar saja ya. Bayar saja. Tapi tak beli gelai, bayar saja. Kena belilah kalau bayar. Murah kita tak beli. Kita beli sajalah. Oi. Baik asih, baik tu. Daripada ubi kokak ni bayar kita. What? Bayar saja. Nak mahal? Ha, nak mahal tak apa. Nak mahal, nak RM7,000. RM7,000. Ni hok RM7,000 ni? Tu murah. Murah. Patut berapa ribu mahal? Ne. RM1,000 mahal. Ha. Jolo. Aku suka tu tadi lagi nak teh suka tu. Tapi ha lah, tak boleh nak okey. Dia kong kali kat. Okey, kita sambung. Kau tak? Mana bunga? Ni nak cari bunga, nak untuk esok. Cari bunga. Tapi ni beli dulu. Ni suka tak? Pak. Esok suka. Saya pakai ni. Sila. By the way, hidup beli-beli bunga, beli cicing ke apa?
Nak bagi ke siapa eh? Mungkin bini dia ke. Tahulah. Gue tak ada ayak lagi dia cerita ni deh. So kita kena tengok dululah lagu mana jalan cerita dia. Okay. Kita sambung. Kak, makasih kak. Sambung. Ha? Piti, piti. Piti, tak apa. Tak apa sih. Tak apa sih. Ngasih ke. We get to klik. Beres, settle. Settle dah sih. Tak apa. Kita sambung dah. Butel dulu deh. Oh, boleh. Oh, butel. Kak ni memang suka tegur lah. Jadi Tanjung Piau. Ui. Hayo. Ui. Sudah lama ku menantikan dirimu. YB Badal. Okey, okey, YB Badal ada pada video kali ni. Okey, kita tengok dulu deh lagu mana. Ayo, sibuk kau. Ayo. Bedu ni ayuh kepada si Sai ni. Sai kau nama yo. Aku semua tak ingat nama dia. Jolo aku Sai. Sai buntulah yo. Bawa. Dua orang lelaki nak kau Sai. Oh, saya tak tahu nak pilih mana. Kalau pendapat ayuh kan no. Seorang tu kaya, seorang tu miskin. Apa tu kau ni ayo? Seorang kaya, seorang miskin. Alah. Gimana nak ayak? Sana yo, saya patut pilih mana? Kayo ko, miskin ko. Doyak aja pendapat ayo. Tak apa, saya terima aja. Ayo nak yo gak rasa. Dalam diam, ayah memendam rasa, memendam perasaan kepada anak sendiri. Ayah! Ayah ni lucu. Ayah ni lucu. Tak apa, kita tengok dulu ke mana. Ayah ni buat apa ni ayah ni? Asalnya ayah ni tak makan ubat aku. Makan doh. Oh. Boleh ayah nak. Aku tak makan doh. Maksudnya, dia ni dalam keadaan normal. Ayo. Tolong ayo. Tu anak ayo. Okey, kita sambung dulu eh. Tak kano. Mati. Ayo, Loni. Halo, X pula dah. Awak. Bunga. Hai. Bunga awak. Ni untuk saya. Oh. Oh, saya ayat tadi sore kaya sore miskin tu. You dengan Asih lah. You Asih ni hok bahagia miskin dia, you tu hok kaya. Okey, kita sambung dulu deh. Ni untuk saya juga. Oh, untuk awak. Ni saya beli cici ke awak. Untuk alek ke awak. Bang. Halek ke awak. Bang. Halek ke awak. Ah, betul. Ya Allah. Awak beli cici untuk saya. Ha. Untuk kau semi. Untuk untuk kau semua tak apalah. Kita sambung dulu. Awak tolong sarung cak boleh tak? Oh, tolong sarung. Sarung. Cepat. Sarung kan? Saya tak sarung. Sarung kan? Sarung ke saya? Sarung dia. Dia betul ni. Lah sarung. Mana awak rasa awak nak dia? Oh. Bagi dah, bagi dah, bagi dah. Saya. Saya. You nak kau miskin ni kau? Awak pilih lah saya, saya kaya. You nak kau miskin ni kau? Awak pilih lah saya, saya kaya. Hello, you tak sedih sama I? Kita putus hubungan kita dua. Awak pilih dia, awak ambil. Saya. Okey, gitu you. Sebab bagi I dua-dua okey, dua-dua baik. Gini, apa kata? Tanding pula ni. Kita lawan aja boleh. No, lawan aja. Saya aja. Si awak sebut boleh. Okey. Kita kena ready. Tanding ngejo. Jadinya saya ni aja, you ngasih ni kena sebut kata eh saya aja. Okey, aku ready dah. Okey. Jom. Jalan boleh. Jalan okey. You dulu boleh. M Ima. Eman. R Oro. Aro. K O K Ko. Aku. B-I-B. R-E-R-A. R-E-R-A. D-I-K-D. Podik. Hai? Podik. R-A-R-A-M-R-A-M.
Beauty book. Sebuah. M-I-B. Jauh tu. S-A-I-S-I. Sa. Sa Gama. Okey. Saya Gama tu yang berada di depan anda. You pula. P-L-A-S plus T-I-K T. Android plus. M-O-M-O. M-O-M-O. T-O-T-O. Android tu. S-I-C. S-I-C. K-A-L-K. K. Basikal. B-U-A-Y. Dekat dah, dekat dah tu. Ya, ya, ya. Ya, rodaku. Y-A-Y-A. B-U-A-Y-A. Y-A-Y-A. Suraya. B-A-B-A. Cikgu. B-A-B-A. W-A-K-W-A. W-A-K-W-A. Awak. K-U-K-U. B-U-R. Bur. Kumbu. Pak. Aduh, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Gong kau? You pula. L-E. Go tu tak ada gong ya. Cuma medah tu ada tu. L E L S U N G song. Down ke song. T I T. Nak sebut gapo tadi tu? T I T M U N moon. M moon. Ko moon. T O T O M A M A ma T O T O. Mutu laju. B A N G bang. B A N G bang. L O L O. L O L O. Tolong. Aduh. Payuh tu, payuh tu. Tak ada sorang lagi tu. Saya buat pilih hairdo, saya nak pilih siapa? Saya akan pilih Asi. Sebab bagi saya, cinta ni bukan soal berapa banyak harta, berapa besar kereta. Tapi cinta ni soal berapa besar usaha dia untuk bahagiakan kita. Itu dia. Share dulu yuk, share dulu yuk. Yuk, sah yuk. Yuk, sah yuk. Share dulu yuk. Share ke apa? Share video ni aku. Okay. Drama spontan 19. Dia atau dia. At the end of the day, saya ni pilih Asih sebagai pasangan hidup. Sebabnya dengan alasan, wang tidak menjamin kebahagiaan seseorang itu. Mesej dia tu agak kuat juga lah di situ sebab macam kalau orang kan macam kalau nak nikah kau gapo cari pasangan ho berduit tapi no agu mano dunia lah ni deh pakai pitih belako dan kalau tino tu pilih sebab duit at the first place tu belum ni jadi tak pelik lah tapi bahaya juga lah sebab kadang ke manusia ni jatuh lah maalah kalau ada ho tersinggung kau gapo ni tapi ni tahu lah, aku nampak di sekeliling aku. Mungkin seke aku tak sebesar seke sekmu. Huk banyak amal saing ke apa. Sebab saing aku tak amal mana. Tapi huk jenis, huk gila pitih ni lah huk. Masalah yang pernah. Sebab gapa-gapa dia buat pun pitih lu dia nampak. Dengan mindset gitu, macam-macam boleh jadi ya. Bahaya lah. Boleh jadi dia memilih pitih daripada mu. Boleh jadi dia tu. Oh, macam-macam lah. Aku tak kerti dah nak ayak gano. Tapi, message yang disampaikan dalam video ni amatlah, amatlah, amatlah berkesan. Dan kenalah kepada sesiapa yang jenis pilih-pilih. So, this is gonna be the end of the video. Thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below. Hit the subscribe button and turn on the notification as well. My name is Ahmad Lukman and I'll see you guys on the next video. And last but not least, baby. Have a nice day. Assalamualaikum. Bye.